খোঁজো সফুলে Yes.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ले। Jadi nyala kan dia. Nanti dia nak nak kau jelek kiri leh ni dia nak itu buat. Saya tidak nak walau nama bar. Dan tiada kuat ada jam dua lah nama bar. Tak kenyoya, pemimpin amat tak.